Susun tuh kakek, kiar enggak kita udah madur
pengen saal bini ujurin gak uat. Lel renggakit bini, mek sam naring. Wateng keling seno, am. Mek sam naring, lel renggakit mah jalu jalu jalu. Ambe siari, mek sam naring, wateng keling seno. Am tuh, am jalu ketem kaji bacaan tuh. Juki alim ini tam, sarteng ketem lukur tak. Iya, no. Nama lagi tak? Am tu, ni nama lagi sangat juga. Ni nama tapi nama lagi dia kering leda, ni dah maya. Anya kan kita nak tu? No, entah ni aku bawa tapi ni supaya orang makan kaji minum kering leda kan? Entah kaji coba kan? Tapi rahang sari pula makan. Sinem kaji, ni lagi anya kan? Ni itu rasa tu itu jutu itu ni cah, rasa tu jutu itu ni, saya tu sabun hating tu ada tutak kan? Tengok baik kan? Em malik, ni rasa tu am kan? Saya am kan? Macam kita kaji? Kaji apa nama nama? Cilam kau tidur? Kah? Cilang kau tidak ada, cilang kau tidak kaji. Lolok kan? Iya, ame kaji ringan tu lolok tu nak kaji lizzie tu hanya tu nak kicau. Aing kaji tu am lolok meten nak kaji. Cine kan? Ia main tu panjat-panjat tu awal ni ya. Aha, iya. Papang tu nam tu. Ah, iya. Ada sendal dah, rutu ke sendal? Iya. Apa ni? Cilang kaji kira, cilang kaji kira. Iya, otong iya, otong tanggung ni teringan kaji. Sare kaji tu betul kira. Eh, apa nama? Abi taro cina kaji kira. Apa ni? Cina pun cikir tu ni tarah. Nih tu abi baras nak otong halak. Hah, tapi lopong lopong ringan tu. Apa ni ya? Ya, am dah mencium cikir ini tarat dah. Aing ke sini ya, lokar meling ke sini. Kamu lagi nih, lihat meten apa kita amak kuat tu, kuat susun tu. Aing lo cium susun, aing lo cium susun. Am tak esok hari kita mau banyaknya, bisa kau matung deh. Enak enak kita seram juga. Apa ni ya? Aja, am tak esok hari kita kuat kaci. Am tak esok bukan lagi nih. Cina ini cikir ni. Cina anda cikir ini ya. Kau telah piar kita ukur kita. Aja, awal nali ya. Aja meten yang kau ni. Aja ni cium meten lagi ni, lihat meten apa kita tunggu kita bicara. Susun lagi nak buat. Aku bilang nak buat. Aku kan. Apa ni ya? Mak. Tak pernah terima. Apa ni ya? Ade? Hah? Aja uku aku bilang pom tenaga cik am. Akar rabi susun dia dorak ujuk ke sini. Ini nen bakal aku rabi susun. Am suan dia orang yang melda ileng ni Cina mana marah. Amat jangan jangan me panjalan ni. Panjat tak panjalan. Oh, cak cik. Amir marah tak marah. Bila malam mana aing bai suri ujuk terkaji kute pin lagi ni. Kute cik. Am tak Cina main lalim kute me. Yang kute pin yang tu. Yang kat kiri itu yang kita lalim jilu ke mana? Apa ni ya? Amge asal landre pura jilumin atau nak kocel lom, kubul lom, kacak-kacak bahan tanah. Apa? Apa? Apa ni? Tidak. Iya tu. Ragu jangan berkata. Kan? Aduh, duku terlalu tanah yang kapten kita marah ni. Ah, betul. Iya tu. Iya ina kita kejar capar nanyu. Marah. Apa ni ya? Ate? Amdo? Uku ini taruh juga dengan ira lalu terus anjung mina ica. Aduh, beratnya ranu tu itu bagitanya tu name sama ranu kaci. Imin tu mami sir melaka, mana mana orang kekam handai. Cina tu kenyalah me, cina cina kenyalah me. Am tu nilo kem tain ini, nilo kem tain ada. Aini lah dokum sem tain tane. Tain tane. Kau? Kau kain kere. Am jana kaji tu jana kau apa itu? Am senang nama itu jana kaji kanya imin. Am tu senang. Nenua kenyalah. Nenua telah bentain apa? Aini tain dia. Am nenua tu senang. Malik kerah imin tane. Entah anda mino, esok malam gora gora bahkan. Cina gora gora. Kaji, kita kaji. Emring gaya nak kalau putar gaya nak barang. Anda. Hanya kain putar na, bena. Cina kaji, cina kaji. Am anja puting kaji. Ama kain putar mian, niyo kain putar. Amo kain putar mian, niyo kain putar. Cina kamp tari. Hei, akan ujungnya. Apa ni am terkaji? Sari kaji itu mana nirta na, bena. Nirta kaki, nirta kaki. Apa ni tak senang lagi ju? Alam tak. Apa na, wat atau mana bantu sih? Am nen wat atau mana ju? Anjem kia kaji, anjem kaji. Kaji entuk orang senang, putih. Taruh sugar itu. Anggalik lah. Ni tapi masing kan dia ulah tak nene lagi ya? Hai na, ni mana bodin bodin segi am tu? Pura yang download nak kan? Hai na, download lagi apa dem? Kabar ya. Kalau tina kaji me? Download lagi tak kaji tu cina, upload lagi apa lagi itu ni? Ada? Ada. Kita terbalik lantai lelaki dah. Kaki itu, anjir kaki lama itu ni. Kaki licin itu. Putih kaki lama. Cina me, apa nama dia? Hong kaki mana kamu? Cina cikin yang lain, cina cina cikin yang lain ni ada. Ayo, ayo kita. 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 Ni an Honda, Malik an iya Honda na abu pe agui mehen. Honda kaji me, mana tanya aku? Honda cina mana? Honda. Ayah Honda, anjir mana lagi? Iri kipa, anjir anjir Honda kita urkar tanah. Anjir. Yang sirma apa nama? Honda mana? Kau nama tu, kau nama tu, abis sana orang. Nama tu kan nama itu neta neta. Sana orang tu, kata dia rasa ringkas jima, kui sering kaji tu Honda biur tanah kaji. Malik kau banding kalau tanya tu urkar mana? Tulang sana. Sana biju, kara kaiker. Dalo bo kaiker, balu bo kaiker. Imin apa pernah tengah kaji? Am aing merah kamu nari tu inam kaji internet kaji. Aju, ju, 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 senapin ju, ju, ju. Anjo kehon ke ting dua miah ju. Kaji tu nam kaji dan wah lemu juring kau juring kau kata ting juring kau mesalah kana kaiker. Oh, ya suami ini jamau keram men tengah kaji pakai kudre. Bugi kaji engkau tak miah mesti kaji kaji kaji. Enda. Ada cina cina merah cina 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 merah. Aju kage. Merah min kere kaji internet. Merah kam kam, amu kam merah kam kaji. Ada sari kaji kaji. Malam terang terang kaji. Kaki no, malik cikin kaji. Malik cikin kaji. Ayo.
kiraan nelli teh lah itu putih putih kan lah. Putih putih hanya lizzie aku takin jalan malu akan takin. Pun cendera putih cemina bawa kan dia. Amnu sabar sama dia. Lai kam nelli teh na. Lai ding nelli teh kita cendera. Ada putih kan lah. Putih kita lah lah terus nani tu. Moni king pak orang alat kini ujuk ke. Suka talakan kuah ni tu. Anjem kialing, anjem sih aku dingin juga nenek wat do. Air lelading macam kita macam ni. Anjem dah dah, anjem air lelading macam tu macam tu kan? Nak wat sih orang, anjem kain sih wajuh, anjem gojo orang yang orang yang luar kita ini. Ayo sana.